Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So, hari ni aku nak buat satu unboxing wireless headphone daripada Aftershokz, iaitu model Aeropex. So stay tune. So ini adalah produk terbaru daripada Aftershokz, iaitu model Aeropex. Tapi sebenarnya produk ni tak adalah baru sangat. Sebenarnya dia dah keluarkan pada, kalau tak salah aku, dalam Oktober 2019. So cuma aku baru berkesempatan nak beli dan juga bajet baru ada nak beli. So harganya agak mahal jugalah, dalam 600 ke 700 macam tu harganya. So ini adalah sebenarnya wireless bone conduction headphone. Apa itu bone conduction headphone? Aku akan explain kemudian nanti. So sebelum kita buat unboxing, aku nak tengok dululah apa yang ada kat sini. So ini adalah model Aeropex, which is ini adalah wireless. So sebenarnya masa launching hari tu, Aftershokz ada keluarkan dua model, iaitu Aeropex dan juga extraneous, which is Aeropex adalah ada connection Bluetooth, dan extraneous tu adalah ada internal memory sebanyak 4GB tapi tak ada connection untuk Bluetooth. So this one korang boleh connect dengan korang punya smartwatch ataupun smartphone korang. So itu adalah bezanya lah antara dua model ni. Kemudian yang ni juga adalah IP67, which is boleh tahan air lah, water resistant. Sama juga dengan extraneous tu IP68, waterproof juga. So bolehlah kalau korang nak berenang, korang boleh pakai headphone ni. Kemudian Aftershokz claim benda ni ataupun wireless headphone ni boleh tahan sehingga 8 jam. So aku tak try lagi lah sama ada boleh tahan selama 8 jam ataupun tak. So harap-harapnya memang boleh tahan lah. So kalau aku lari full marathon, bolehlah cover satu marathon tu kan, 7 jam, 6 jam, 7 jam, okey lah. So yang lain-lain adalah lagi satu, kalau korang beli, dia ada warranty 2 tahun. So korang kena log in dalam Aftershokz punya web dan kemudian korang register sendiri untuk dia punya warranty. So selama 2 tahun lah. So rasanya itu je. So kita tengok unboxing dululah. So sekarang kita nak buat unboxing untuk Aftershokz Aeropex. So ini adalah dia punya box dia lah. So aku ambil hari ni adalah color cosmic black. So jom kita buat unboxing dulu. Kita tengok macam mana apa yang ada dalam ni. So, jom kita tengok apa lagi ada dalam kotak ni. So ini adalah Aeropex Aftershokz color cosmic black. So slide dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Be open. So box ni memang sangat-sangat eksklusif. So korang tengok. Tada! So apa yang ada adalah kita ada dia punya earphone dia sendiri kat sini, kalau hitam. Kemudian tengok dalam ni ada apa lagi. Ada pouch dia, magnetic pouch, nice. Kemudian kita ada juga dua kabel charger dia. Rasanya sebab satu mungkin kita boleh simpan lah dekat dalam bag ke, kalau outstation at least kita tak adalah tertinggal. Sebab kalau korang tengok, dia punya charging portnya adalah memang berbeza daripada yang lain. So kalau korang tertinggal, memang korang tak boleh charge dekat mana-mana. So itu kenapa rasanya reason kenapa dia bagi dua lah. So yang lain adalah manual dalam ni juga. So dia bagi manual. Dan juga ni penutup telinga ni. So itu sahaja yang ada dalam box ni. Macam biasalah, user guide dan wash bag dia sangat-sangat cantik sebenarnya, nice. Dan dia ada magnet dekat sini.
So bolehlah kita simpan nanti. So itu sahaja untuk unboxing. Ini yang kita dapat dalam kita punya box. Okay, so inilah yang kita buat unboxing tadi. Sebenarnya wireless headphone ni sangat-sangat ringan. Aku dah try sebenarnya untuk pergi running dan memang tak rasa berat langsung dekat telinga korang. So apa bezanya adalah ini tadi aku dah explain yang mana ini adalah bone conduction headphone, which is korang letakkan macam ni, so dia tak masuk dalam korang punya telinga tau. So dia cuma dekat sini sahaja. Tapi korang masih boleh dengar. Kalau pasang lagu dan sebagainya, aku dah try, memang bagi aku kualiti dia sangat sedap. Walaupun semua detail music tu boleh dengar. Bassnya memang tak adalah sekuat bass macam kita punya earphone yang kita sumbat dalam telinga. Tapi tetap aku rasa boleh puas hati untuk aku. So kita boleh dengar. Dan sebenarnya bone conduction ni adalah dia ada getaran dekat sini. So korang masih boleh dengar dalam genggaman telinga korang. Okay. Dan satu lagi adalah bezanya adalah yang ni korang masih boleh dengar environment luar. So kalau korang berlari, ada motor ke kereta dan sebagainya, korang boleh masih dengar keadaan sekeliling korang. Okay? Kalau korang pakai sumbat telinga tu, kadang-kadang kita tak dengar apa benda pun sekeliling kita. So agak membahayakan kepada kita lah. Okay? So yang ni memang tujuannya adalah memang untuk mengelakkan daripada berlakunya berlakunya benda-benda yang tak digini lah, sebab kita boleh dengar keadaan sekeliling kita. Okay, so kita try, aku rasa aku nak try dulu untuk connectkan dengan aku punya smartwatch. Aku pakai Garmin Forerunner 945 Music. Okay, so that's why aku beli yang ni, sebab aku nak connect dengan yang ni. Okay, tadi aku sebenarnya masa mula-mula aku buka, aku pun pening juga. Aku try connect, tak dapat-dapat dengan jam aku ni. Kenapa? Rupa-rupanya sebenarnya bila kita nak connect, okay, kita tekankan button on ni lama sampai dah dia keluar warna biru. Kemudian hold lagi sampai dia ada klik blinking warna biru dengan warna merah. So itu barulah dia punya boleh connect dengan kita punya headphone. So dah connect dah. Tak sampai 30 saat pun. Betapa saat. Okay, so sebenarnya volume ni sangat sedap. Tak ada masalah. So kalau korang nak beli, aku lebih prefer. Tapi jangan kuat sangat lah volume ni, sebab still rasa terganggu juga, sebab korang masih tak dengar juga keadaan sekeliling. Macam sekarang kan, sebenarnya aku dah buka full volume, which is aku rasa aku menjerit juga. Kan suara aku agak kuat. Okay, so walaupun tak masuk dalam telinga, tapi kita masih boleh dengar. Okay, so yang ni pun sebab tu, that's why dia sesuai untuk kita pergi berenang dan sebagainya. Dia masih boleh dengar dalam telinga kita. Okay, so apa lagi? Rasanya itu cukup aku punya unboxing untuk hari ni. Dan lagi satu sebenarnya aku lupa. Headphone ni juga korang boleh buat call. Okay, aku dah try call. Memang sangat jelas. Kau bercakap dengan orang dan dia ada mikrofon. So memang kita cakap, orang yang tengah on call dengan kita pun boleh bercakap dengan jelas. Even tadi pun aku letakkan handphone aku agak jauh, tadi aku try. So aku jalan-jalan still the connection tu masih ada. So memang puas hati lah. So kalau korang nak pergi mana-mana pun, driving ke, kau nak pakai benda ni, rasanya tak janggal kot. So memang banyak guna lah, boleh connect dengan handphone dan juga komputer smartwatch korang untuk pergi running. So bagi aku rasa sangat berpuas hati dengan benda ni. Dan kalau korang nak beli, korang boleh, aku dah survey sebenarnya. Kalau korang pergi store-store, aku tak nak sebut lah store-store mana kan, kedai-kedai yang di mall ke dan sebagainya, dekat mall dan sebagainya, harganya masih harga launching, iaitu 799 something macam tu. Dan kalau korang beli online, aku beli dekat Shopee, biasalah aku akan beli dekat Shopee ataupun Lazada. Harganya cuma lebih kurang 649 macam tu. So kemudian dia ada less lagi dalam 20 ringgit.
So jadilah dalam 629 macam tu. So okey lah, daripada korang beli dekat luar 799. Okay, kalau korang rasa nak beli, nak cari link, boleh komen ataupun DM aku untuk aku bagi tahu linknya. Okay, so thank you. Semoga kita jumpa lagi untuk next video. Harap-harapnya adalah lagi barang-barang baru untuk aku review. Okay, so sekali lagi, secara overall aku rasa this is the best headphone untuk aku pergi running. Thank you. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.